Di Arab Saudi, kami dimaklumkan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Dr. Ashraf Wajih Dusuki ketika ini bersedia untuk memberi perkembangan terbaru mengenai kejadian rempuhan ini. Baik, kita terus saja mengikuti sidang media khas Tabung Haji di Mekah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Ini rentetan daripada tragedi rempuhan di Mina pada pukul 11.30 pagi tadi. Saya ingin buat update berkenaan dengan headcount ataupun semakan yang telah dibuat oleh Tabung Haji ke atas 7 maktab yang menempatkan Jemaah Haji Malaysia di muasasah. Dan juga satu dan juga pengelola-pengelola jemaah haji, iaitu di kalangan 15 syarikat-syarikat swasta dan juga termasuk dan juga satu lagi Tabung Haji Travers. Setelah kita buat semakan, kita boleh membuatkan apa, saya boleh sebutkan di sini bahawa tiada jemaah haji Malaysia yang terlibat, alhamdulillah, dalam insiden tragedi kejadian rempuhan pada pagi ini. Saya ingin menegaskan di sini juga untuk memastikan keselamatan jemaah haji Malaysia yang akan melakukan lontaran bermula dalam sejam setengah lagi, iaitu daripada selepas asar 5.30 petang sehinggalah pukul 8 malam waktu Saudi. Seperti mana yang saya sebutkan dalam sidang media yang awal, kita ada 8 pos peronda-peronda kita yang berada daripada pusat penginapan kita sepanjang perjalanan terowong Muasin sehinggalah di kompleks Melontar ataupun kompleks Jamarat, dan mereka akan sentiasa memberikan kita berita-berita terkini perkembangan berkenaan dengan laluan sepanjang itu sama ada selamat ataupun sebaliknya. Jadi yang daripada situlah kita akan bergantung kepada maklumat tersebut untuk memulakan perjalanan jemaah-jemaah haji kita pada petang ini. Yang ketiganya saya ingin sebutkan di sini, viral yang keluar di media sosial berkenaan dengan seorang jemaah haji Malaysia yang terkorban dan terbunuh kononnya daripada dalam kejadian rempuhan pada pagi ini. Sebenarnya berita itu tidak benar. Apa yang boleh saya confirmkan, sebenarnya Allahyarhamah Puan Siti Haryati Sheikh Ali, seorang pensyarah dari UiTM Terengganu, telah kembali ke rahmatullah, meninggal dunia disebabkan sesak nafas dan apa, tidak ada kaitan dengan rempuhan tersebut. Dan saya ingin buat confirmation, setakat ini senarai kematian jemaah haji Malaysia sehingga hari ini semua sekali ada 16 orang. Ini termasuklah 7 orang yang terkorban akibat daripada tragedi kren tumbang. Yang lainnya terkorban akibat serangan jantung dan juga sesak nafas. Dan ini juga termasuk 3 kematian waktu di Arafah baru-baru ini. Dan seorang hari inilah. Dan sebab itu saya nak tutup segala cerita-cerita di media sosial yang mengaitkan kematian Allahyarhamah Siti Haryati tadi dengan kejadian rempuhan di Mina yang tidak ada kaitan dengan jemaah haji Malaysia. Saya juga ingin tekankan sekali lagi bahawa laluan jemaah haji Malaysia untuk ke pusat Melontar ataupun kompleks Jamarat adalah berbeza dengan laluan yang dilalui oleh jemaah haji daripada Arab. Untuk pengetahuan juga, jemaah haji Malaysia bersama dengan jemaah haji Asia Tenggara dan juga Turki berkongsi laluan yang sama daripada pusat penempatan jemaah haji Asia Tenggara dan juga Turki sebelum terowong Muasim sehinggalah kepada kompleks Jamarat.
dan difahamkan mengikut laporan daripada pos-pos peronda kita daripada pagi tadi lagi sebenarnya. Mereka bukannya baru ada kat sini bila kejadian ini berlaku. Memang pihak tabung haji sudah pun buat persediaan awal. Pos-pos ini memang diletakkan, ditempatkan sejak daripada awal pagi untuk melihat perjalanan jamarat, kompleks jamarat bagi memastikan pertamanya tidak ada jemaah haji Malaysia yang tersesat masuk ke dalam laluan jemaah haji yang lain. Dan yang kedua untuk memastikan bahawa laluan itu selamat bagi membolehkan perjalanan jemaah haji kita untuk melakukan lontaran di ketika-ketika jamarat ini berlaku dengan baik. Dan saya boleh katakan di sini mengikut laporan daripada pihak peronda kita, daripada pos-pos, jemaah haji Turki pun dah kebanyakan dah selesai dah melontar pada pagi tadi, dan tinggal Malaysia dan Indonesia. Jadi kita akan menerima laporan dari semasa ke semasa. Apa yang boleh saya katakan bagi semua seluruh rakyat Malaysia dan ahli keluarga yang bimbang akan keselamatan jemaah haji Malaysia, kaum keluarga mereka di sini, insya-Allah kita sama-sama doakan agar mereka ini sentiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan pihak tabung haji melakukan yang terbaik dalam menyusun atur pergerakan mereka untuk menunaikan dan menyempurnakan haji, manasik haji pada kali ini insya-Allah. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.